welcome to my YouTube channel. Okay, untuk hari ni Jiha ada satu projek DIY yang sangat best nak share dengan korang. Okay, so apa projek DIY kita hari ni? Untuk hari ni Jiha nak tunjukkan cara macam mana kita nak buat hijab bouquet. Okey, untuk pengetahuan korang, total cost yang Jiha gunakan untuk siapkan satu hijab bouquet ni cuma lebih kurang dalam RM50 saja. So, dengan bajet RM50 dan sedikit effort dengan penuh kasih sayang, korang dah berjaya siapkan satu hadiah istimewa sebegini untuk kesayangan korang. Okey, so daripada kita debit panjang, jom kita tengok macam mana cara nak siapkan hijab bouquet. Jom.